Assalamualaikum semua bersama cikgu Mazida untuk kelas matematik hari ini. Hari ini cikgu akan terangkan beberapa perkara. Yang pertama, menukar pecahan per 100 kepada perpuluhan. Yang kedua, menulis perpuluhan kepada perkataan. Yang ketiga, banding perpuluhan. Okay, sebelum itu, cikgu nak terangkan apa yang ada pada perpuluhan. Ok, di sini kita ada 1 per 100, bila ditukarkan kepada perpuluhan akan menjadi sifar perpuluhan sifar 1. Ok, sifar yang dihadapan sekali ni kita panggil sebagai nilai SA. Ok, kemudian ada titik yang kita panggil sebagai titik perpuluhan. Kemudian selepas titik perpuluhan akan ada nombor tempatnya per 10. Ok, selepas tempat per 10 kita ada per 100. Sebab itulah nombor ni dia jadi macam ni, sebab dia per seratus. Okay, seterusnya, kita akan tukarkan nombor pecahan kepada perpuluhan. Satu per seratus. Satu per seratus ditukarkan kepada perpuluhan ialah sifar perpuluhan sifar satu. Okay, sebab di sini tempatnya per seratus. Okay, seterusnya, 8 per 100 ditukarkan kepada perpuluhan akan menjadi sifar perpuluhan sifar lapan Okay, nampak ya kat situ? Okey, Dan seterusnya, 5 per 100 akan jadi berapa? Sifar perpuluhan sifar lima. Ya, yeah. ha, macam inilah kalau kita tukarkan daripada pecahan kepada perpuluhan. Okey, contoh seterusnya, 13 per 100 ditukarkan kepada perpuluhan akan menjadi sifar perpuluhan satu tiga. Dengar ya, cikgu sebut. Okay, cikgu tak sebut sifar perpuluhan belas. Dia sebut satu-satu nombor, sifar perpuluhan 1, 3. Okey, seterusnya 28 per 100 ditukarkan kepada perpuluhan akan menjadi sifar perpuluhan 2, 8. Okey, seterusnya 67 per 100 ditukarkan kepada perpuluhan akan menjadi sifar perpuluhan 6, 7. tak susah kan? Senang je nak tukarkan. Okey, seterusnya 60 per 100... Okay, bila tukar kepada perpuluhan, dia akan menjadi sifar perpuluhan 6. Kenapa cikgu sifar perpuluhan 6? Sebab sepatutnya di belakangnya ada sifar. Tapi tak tak perlu dia letakkan sifar tu sebab dia di belakang nombor. Okay, jadi kita buang je. Nombor tu, uh, sifar tu pun tak apa. Jadi kita akan jadikan sifar perpuluhan 6. Sebenarnya sifar perpuluhan 6 sifar. Tapi sifar di belakang tu kita dah buang. Dia akan jadi sifar perpuluhan 6. Okay, seterusnya 20 per 100. Okay tukar kepada perpuluhan akan jadi sifar perpuluhan 2. Okey, 80 per 100 ditukarkan kepada perpuluhan berapa? Sifar perpuluhan 8. Okey. Okey, yang kedua, cikgu akan ajar cara menulis perpuluhan kepada perkataan. Macam latihan kita yang kita buat semalam. Okey, menulis perpuluhan kepada perkataan. Tulis yang betul. Okey, tengok di sini. Tak ada sifar, ada perpuluhan, ada sifar, ada satu. Macam mana nak tulis? Ia akan jadi sifar, perpuluhan, sifar, satu. Okey. Yang kedua, sifar, perpuluhan, satu, satu. Bukan sifar, perpuluhan, sebelas. Tapi dia akan sebut satu-satu nombor. Sifar, perpuluhan, satu, satu. Seterusnya, sifar, perpuluhan, satu. Okey, nampak tak beza? Okey, hati-hati bila tu tukarkan nombor perpuluhan kepada perkataan. Okey, seterusnya kita ada sifar perpuluhan 2, 3. Sifar perpuluhan 6, 7. Sifar perpuluhan 9, 8. Okey, boleh? Tak eh? ada masalah, cikgu rasa mudah sahaja. Okey, kita pergi kepada banding perpuluhan. Banding perpuluhan ni kita nak tengok perpuluhan mana yang lebih besar. Nombor perpuluhan mana yang lebih mempunyai nilai yang lebih besar. Okey, kita tengok pada paparan yang cikgu bagi ni. Ini ada dalam buku teks ya, eh? matematik. Okey, soalan dia. Jisim mana yang lebih sifar perpuluhan 45 kilogram atau sifar perpuluhan 2 kilogram? Ha tengok ni dia ada biskut mentega eh kat sini. Lepas tu dia ada ha ni apa sama kot biskut juga. Okey. Ha biskut ni beratnya sifar pukulan dua kilogram. Manakala satu lagi biskut. Ha beratnya sifar pukulan empat lima. Sekarang ni kita tanya mana yang lebih berat. Okey mana yang lebih. Jadi dia buat pembandingan melalui petak seratus. Petak seratus ni Okay, cikgu dah sebut, uh, dia buat bentuk pecahan dulu kemudian dia tukar kepada perpuluhan. Okey, kita tengok dulu petak 100 ni. Dalam petak 100 ni ada 45 per 100. 45 per 100 tukarkan kepada perpuluhan akan jadi sifar perpuluhan 45. Okay, kat sini pula ada 20 per 100. Bila tukar kepada perpuluhan akan jadi sifar perpuluhan 2. Kalau kita tengok dalam dua-dua kotak seratus ni, ok secara kasarnya mana yang lebih? Mana yang warna yang lebih? Haa tentulah yang merah ni. Jadi sifar perpuluhan empat lima yang lebih banyak. okay? ataupun kita boleh letakkan kepada nilai tempat. Ok kita letaklah sifar perpuluhan empat lima di sini. Sifar perpuluhan dua sifar. Ok, kemudian dia kata situ banding digit per sepuluh. Ha, dia suruh bandingkan digit per 10 di sini. Antara empat dengan dua, mana yang besar? Ah ha, empat. Jadi, itulah sifar perpuluhan empat lima lebih daripada sifar perpuluhan dua. Sifar perpuluhan empat lima lebih besar daripada sifar perpuluhan dua. Cuba tengok sini, dia susunkan nilai tepat. Sifar perpuluhan dua Sifar ni tak wujud tau sebenarnya. Tapi bila kita letakkan dalam per 100 ada. Okay. Sebenarnya kalau untuk uh, kita uh, buat dalam nilai tempat ni, boleh letak untuk buat pembandingan. Tapi kalau macam untuk nilai jawapan, tengok, tak perlu letak pun tak apa. Okay. Senang kan? Okay, seterusnya, uh, kita tengok contoh dua. Contoh dua ni ada garis nombor. Okay. Pernah cikgu cakap, kalau garis nombor, Makin ke kanan, makin besar nombor tu. Okay. Bila dia ke kiri, makin sedikit. Okay. Kanan tangan masing-masing, eh, apa? Kanan masing-masing lah. Okay. Kiri tangan masing-masing. Ah, -masing. ha, Boleh tengok. Makin ke kanan, nombor makin besar. Makin ke kiri, nombor makin kecil. Okey, Kita tengok soalan ni. Manakah yang lebih kecil? Sifar perpuluhan sifar 3 atau sifar perpuluhan 7? Okay. Kita buat garis nombor. Kemudian kita letaklah Okey, sifar pulan sifar 1, sifar pulan sifar 2, sifar pulan sifar 3, sifar pulan sifar 4 dan seterusnya susun eh. Kemudian dia tentukan sifar pulan sifar 3 atau sifar pulan sifar 7 yang lebih kecil. Okey, kita tengok sini. Sini sifar pulan sifar 3, sini sifar pulan sifar 7. Okey, bila ke kanan nilai semakin besar. Bila ke kiri nilai semakin kecil. Jadi sekarang ni sifar puluhan sifar tujuh kepada sifar puluhan sifar tiga makin ke kiri. Jadi sifar puluhan sifar tiga terletak sebelum sifar puluhan sifar tujuh. Maknanya sifar puluhan sifar tiga lebih kecil daripada sifar puluhan sifar tujuh. Okey. Hmm, dia tengok sini. Maksudnya sini lebih kecil dan sini lebih besar. Okey. Untuk itu, sekian saja. Selepas ni, cikgu akan bagi latihan. Ada sebarang soalan macam biasa, tanya pada cikgu. Kita okay, jumpa lagi. Kejap lagi. Bye. Assalamualaikum.